kita nak pecahkan sidang media ini kepada dua bahagian. Okey, boleh ya? Dua bahagian. Bahagian pertama adalah terkait dengan isu uh, saman ataupun penghakiman yang telah diperolehi oleh Farha Shafah Salvador di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur minggu lepas dalam satu tindakan sama fitnah yang telah pun Farhaj Wafa Salvador failkan terhadap uh, Cik Gubat. Alright, seperti mana semua sedia maklum, pemakluman daripada media diperolehi pada tarikh 29 Januari 2026. Pada waktu dan ketika 29 Januari 2026 Cikgu Bat Badrul Hisham dia tidak pernah menerima melihat mendapat memperolehi sebarang saman atau rit atau pernyataan tuntutan terkait dengan saman fitnah yang telah difailkan oleh Faraj Bapak Salahuddin terhadap beliau. Dan itu yang pertama. Kedua, pada tarikh 29 Januari 2026 tersebut, kita dapati bahawa perbicaraan telah berjalan sebelah pihak. Maknanya cikgu Bat tidak hadir, peguam pun tidak hadir. Ketiga, kita juga telah memperolehi maklumat setelah kita lakukan carian fail bahawa pada 12 Januari tak silap saya, ada satu perbicaraan yang dijalankan sebelah pihak di mana Faraj Farah Salwador telah masukkan keterangan beliau dan pada waktu dan ketika itu, 12 Januari 2026, Cik Gubat tidak hadir, Peguam tidak hadir dan ini penting Farhaj Wafa Salvador tidak diperiksa sebalas oleh pihak pembelaan setelah mengambil kira semua perkara tersebut dan setelah pada 29 Januari kita memperolehi makluman melalui kenyataan media melalui media sosial, melalui tuan-tuan dan puan-puan sekalian pada waktu dan ketika itulah pada kali pertama Encik mengetahui bahawa ada penghakiman terhadap beliau dan ada bicara terhadap beliau terkait dengan saman yang dibawa oleh para Fafa Salvador kepada Cikgu Bat tersebut. So for all intents and purposes, he only knew about the trial, only knew about the judgement only knew about the case on the 29th of January 2026. Thereafter, we made a file search and it was confirmed that on the 12th of January 2026 a trial had taken place in KL High Court and at that trial Farhash Wafa Salvador gave evidence and he was not cross-examined by either Cikgu and or his lawyers so apa yang kita kena buat dari segi undang-undang kita perlu filekan satu permohonan yang dipanggil mengenepikan penghakiman tersebut Alright. So kita telah pun sediakan affidavit sokongan yang telah pun kita baru saja uh, sign, kita baru saja telah uh, tanda tandatangan di hadapan mahkamah selalunya kita akan sign di pejabat atau di hadapan Pusul Jaya Sumpah dan kita buat secara online tapi seperti mana tuan-tuan dan puan-puan sedia, sedia, maklum sistem baru nak up so kita buat persediaan kita dah filekan kita dah sedia affirmkan affidavit ini dan kita akan filekan perkara ini bersama dengan notis permohonan untuk mengenepikan penghakiman tersebut kerana cegu, insyaAllah pada hari ini kerana cikgu Bat percaya beliau ada hak untuk letakkan soalan-soalan kepada Farhash Wafa Salvador pertama kedua sebagai rakyat Malaysia dia ada hak untuk membela sebarang tuntutan yang telah difailkan terhadap beliau, so can we make this very clear, sebab ada pihak-pihak yang menyatakan bahawa dia kalah saman betul, setakat hari ini dia kalah saman, betul setakat hari ini, mahkamah telah mengarahkan RM550,000 dibayar oleh Cikgu Bat dan seorang lagi defendant Nur Faiz, kepada Faraj Bafa Salvador, tetapi rakyat Malaysia kena ingat perkara ini bagaimana mungkin dikatakan serahan saman itu berlaku sedangkan Cik Mubat Siri mengesahkan dalam dokumen ini kita sahkan bahawa dia tidak ada pengetahuan langsung tentang tarikh bicara dia tidak pernah lihat langsung secara penuh saman dan penyataan tuntutan yang telah difalkan. okey so itu yang kita sedang lakukan dan kita serahkan kepada budi bicara yang arif hakim mahkamah tinggi untuk meneliti permohonan dan memanggil permohonan itu untuk dibicarakan dan harapnya um, akan menyebelahi kita alright so itu tentang kes cikgu bat dulu part kedua lepas ni mungkin cikgu bat nak tambah oh ok uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh selamat pagi uh, pertama sekali saya ucapkan terima kasih sekali lagi uh, saudara Rafiq dan kawan-kawan peguam uh, Mewakili saya uh, kali ini ialah saya dikejutkan beberapa hari lepas oleh lapah hanya tahu melalui laporan media saja. Apabila saya dikatakan kalah saman. Uh, bernilai hampir lebih apa uh, 250000 ataupun uh, 500000 eh, apabila ada dua pesalah tersebut okey dan hakikatnya saya tidak tahu dan saya tidak diwakili oleh sesiapa dalam mahkamah dan ia adalah keputusan sebelah pihak eh. uh, saya merasakan uh, saudara datuk farhaj eh, dan peguamnya berbesar hati untuk tidak melawan uh, perintah ini dan menerima dan uh, kita pergi ke mahkamah penuh untuk perbicaraan tersebut pertama, kedua, uh, saya juga ingin menarik perhatian uh, kerajaan ini merupakan kerajaan reformasi mereka sering mengatakan bahawa sebelum ini, saya juga sebahagian daripada mereka sering mengatakan bahawa rakyat berhak bertanya, rakyat berhak bercakap tanyalah apa saja malah uh, ini merupakan satu tanda kebebasan bersuara siapa saja yang mempunyai kepentingan dalam kekuasaan perlu bertanggungjawab kepada rakyat untuk menjawab pelbagai persoalan tetapi hari ini keadaan nampaknya sangat berbeza eh keadaan menjadi bertambah teruk dan buruk bukan saja intimidasi daripada segi salah guna undang-undang uh, salah guna uh, pasukan keselamatan aparat-aparat rejim tetapi juga kita lihat ada seperti elemen seolah-olah uh, mereka cuba menyalahgunakan proses mahkamah dengan memberi tekanan saman demi saman dan sebagainya kamu tak boleh jawab apa negara ni sudah tidak boleh lagi rakyat bertanya membangkitkan sebuah persoalan sudah tidak ada kebebasan kan kalau macam tu kamu kan enjoy 2 per 3 kenapa tidak dipinda saja hak dan kebebasan bersuara dalam perlembagaan Malaysia senang kita lawan dalam bentuk yang berbeza tapi uh, nampaknya rejim hari ini uh, dalam keadaan tak tentu harga eh? Huh? Tapi saya masih lagi melihat bahawa uh, mahkamah uh, adalah tempat yang betul untuk membela dan mencari keadilan dan kita menyeru seluruh rakyat Malaysia supaya jangan takut. Nah, kalau Cikgu Bat bangkit seorang, Cikgu Bat boleh kena macam-macam. Tapi saya percaya kalau seluruh rakyat Malaysia bangkit dan mempertahankan hak, mempersoalkan uh, apa juga ketidakadilan dan kepincangan yang muncul, Ah, uh, ini tidak boleh bertahan dengan hanya tekanan dan intimidasi. Jadi saya ucap terima kasih, terima kasih pada peguam dan saya juga mengucapkan terima kasih kepada seluruh rakyat Malaysia yang terus berdiri bersama, melangkah bersama, menyumbang dalam pelbagai bentuk termasuk juga kos-kos uh, peguam dan sebagainya. Jadi saya ucap terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh antara cara uh, penyerahan yang dikatakan berlaku adalah melalui kuria ataupun yang dikatakan secara tangan hmm, hmm, hmm. kita pun tidak tahu siapa yang terima kita pun tak kenal So inilah antara isu-isu yang kita akan bangkitkan dan kita harap lagi sekali dengan rendah diri kepada mahkamah kita berharap uh, untuk mendapat uh, pendengaran yang adil insya-Allah dan kita serahkan kepada budi bicara mahkamah untuk menepikan atau tidak tapi kita akan teruskan dengan segala apa yang kita boleh lakukan. Okey itu habis bab yang pertama. Uh, terima kasih lagi sekali tuan-tuan dan puan-puan. Kita belum dapat confirm setipun mengenai apa jadi pada tadi telah difailkan. Ah affidavit telah pun di di sign, telah pun ditandatangani oleh Sudaya sumpah. Tapi sebab sistem tu ada masalah. Ada yang kata slow dan sebagainya. Notif mula semua dah siap. Kita akan kembali ke pejabat. Kita akan try masukkan secara online. Selepas ini. Hari ini insyaAllah kita akan filekan. Hari ini kita akan filekan. Alright. Uh, FDWik ni pun bertarikh hari ini. FDWik sokongan bertarikh hari ini. Alright. Iaitu pada uh, 4 Februari 2026. Hari ini. Okay. Uh, dikatakan uh, addressnya di Pulau Pinang tetapi Pulau Pinang ni dah lama ya yeah, ya yeah. dah lama address dah tak di situ rumah, dah, rumah ke office uh, rumah, rumah, rumah yang dikatakan uh, address uh, yang last kali last yeah. address lah yeah, ya ya ha. tapi dia but bukan pemilik tempat uh, itu tak hmm. tinggal kat sana lagi lah bukan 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 saya di Seremban. Oh. baik alright so kita serah pada mahkamah tapi ini antara sebab kenapa kita merasakan lagi sekali recapnya mudah 29 hari bulan Januari 2026 baru saja Cikgu Bat tahu tentang penghakiman tersebut 12 Januari masa bicara tidak ada peguam defender mutahadi paling penting tak ada hak untuk Tanya soalan Soal balas Question Lawan versi yang ditimbulkan oleh pihak uh, pelintif Maka kita menyatakan Itu hak kita di sini undang-undang Dan kita harap mahkamah akan uh, Menerima ujahan tersebut Selesai bab pertama Bab kedua Tuan-tuan dan puan-puan Beberapa minggu lepas Kalau tidak saya minggu lepas uh, Perdana Menteri Malaysia Telah menyatakan dengan marahnya Bahawa dia beri masa tujuh hari saja Kepada civil service mereka-mereka yang bekerja dalam perkhidmatan awam ni kena tingkatkan mutu kerja kena pastikan kerja selesai kena bagi servis yang baik dengan begitu marah sekali saya tak bercakap pasal tujuh hari atau seminggu Saya berkata tentang satu peristiwa Yang berlaku dah masuk 18 bulan pada tarikh 6 September 2024, umum sedia maklum Yusof Rauta telah ditahan oleh pihak polis. Dan umum juga sedia maklum bahawa Yusof Rauta telah memberi rakaman percakapan kepada pihak polis ditanda sebagai exhibit D8 dan D9 di Mahkamah Tinggi Jenayah 4 Kuala Lumpur di 8 dan di 9 pernyataan-pernyataan dalam rakaman percakapan pihak polis Yusof Rauta dengan jelas menyatakan dia merupakan mangsa perangkap dua individu iaitu Datuk Sri Anwar Ibrahim dan Farhash Wafa Salvador. Kemudian kita dapati apabila Yusof Rauta dibebas dan dilepaskan oleh Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pada 12 Jun 2025 yang Arif Hakim Mahkamah Tinggi yang Arif Muhammad Jamil Husin Telah menulis alasan-alasan Penghakiman bertarikh 17 Jun 2025 Di dalam alasan penghakiman tersebut Yang Arif telah menyentuh Satu perkara yang penting Iaitu pihak pegawai penyiasat SP-12 dan SP-13 Kedua-duanya pegawai polis uh, Yang menyiasat kes uh, pistol tiruan Dan kes jadah telah gagal Untuk panggil dan merakam Percakapan siasat Farha Syuhafa Salwado dan gagal untuk siasat Datuk Seri Anwar Ibrahim itu pada 17 Jun 2025. Rentetan daripada tarikh-tarikh tersebut, kita telah menghantar surat demi surat demi surat kepada IGP. Ada yang dijawab, ada yang tidak dijawab. IGP lama dan juga IGP baru. Ini ketua polis pangkat paling tinggi di Malaysia. Kita tidak menulis kepada orang-orang yang menjadi pegawai penyiasat Orang yang jadi OCPD, tidak Kita tulis kepada pegawai berpangkat paling tinggi polis di Malaysia The Inspector General Kita tulis Dan dia merupakan pegawai pemerintah kepada semua anggota polis di Malaysia ini Akhirnya, kita dapat satu surat surat tersebut melalui email semalam 3 Februari 2026 surat tersebut bertarikh 28 Januari 2026 dan saya bacakan bagi menjawab soalan berkaitan rakaman percakapan lain-lain saksi yang terlibat masih lagi menunggu arahan lanjut dari Yang Arif Timbalan Pendahu Raya memandangkan kertas siasatan berkenaan masih lagi dalam simpanan dan kajian Yang Arif Timbalan Pendahu Raya. Maknanya apa tuan-tuan dan puan-puan? Maknanya setakat 28 Januari setakat 3 Februari 2026, Datuk Sri Anwar Ibrahim masih belum dipanggil untuk rakam percakapan maknanya apa? Maknanya Faraj Wafat Salvador sehingga Sehingga hari ini, 18 bulan selepas Yusof Rauta namakan mereka berdua dalam rakaman percakapan Selepas yang Arif Hakim dengan jelas menyatakan kegagalan pihak pendakwaan untuk menyiasat Farhaj dan Datuk Sianwa Ibrahim ini Menimbulkan satu keraguan yang besar Pihak polis masih lagi belum panggil rakam percakapan Kenapa? Sebab fail berada di Jabatan Peguam Negara Inilah masalah paling besar dalam negara kita ini Kita mempunyai seorang Perdana Menteri Yang kentak dan marah Dan begitu gelabah marah dia dekat depan civil servant Dia kata saya bagi kamu masa tujuh hari Lapan belas bulan Lapan belas bulan Orang yang patut siasat dia sendiri masih belum siasat 18 months IGP baru sahkan 18 bulan Datuk Si Anwar Ibrahim dan Farhash Wafa Salvador tidak dipanggil di rakam percakapan sedangkan nama Anwar Ibrahim nama Farhash Wafa Salvador jelas Yusof Rauter telah nyatakan these two individuals terlibat dalam perangkap dia dengan dadah tangkap dengan dua pistol tiruan yang menyebabkan Yusof Rauter berada dalam penjara 9 bulan 10 hari. Siapa nak jawab ni? Siapa nak pulangkan balik kebebasan Yusuf Rauter selama 9 bulan 10 hari? Who is supposed to answer? Why did you put Yusuf Rauter behind bars pending a trial which eventually kita tahu bahawa dia merupakan mangsa perangkap. Mahkamah Tinggi Jenayah Kuala Lumpur telah bebas dan lepaskan dia. Kita tanya pelbagai persoalan, you senyap, you tak jawab dan sekarang you sahkan. Farhash Wafa Salvador dan Anwar Ibrahim tidak dipanggil untuk dirakam percakapan. Apa kehebatan dua insan ini? Sedangkan rakyat Malaysia kita semua ada hak yang sama Sama ada you kaya, you berpangkat, you ada gelaran, you tiada gelaran You kaya, you miskin, you politician, you bukan politician You ada hak yang sama di bawah undang-undang Hari ini tuan-tuan dan puan-puan Kita bercakap sikit saja percayalah Anda akan dipanggil oleh pihak polis untuk dirakam percakapan Anda akan dibawa Polis akan pergi sampai Kedah Polis akan pergi sampai Sarawak Polis akan pergi sampai Perak Dia akan heret you 2-3 pagi Suruh you datang ke Dangwangi suruh you pergi ke Bukit Aman dirakam percakapan kemudian akan diminta reman tapi dua insan istimewa di Malaysia 18 bulan tuan-tuan dan puan-puan langsung belum dirakam percakapan. Kalau Rafiq yang minta rakam percakapan tak apalah, tak adil. Tapi yang tanya dan tegur kenapa tidak rakam percakapan ini adalah seorang hakim mahkamah tinggi. Dan hakim penuh dalam jawatan. Dia bukan pesuruhjaya kehakiman. Dia hakim penuh dalam jawatan. Rakyat Malaysia masa untuk bersuara adalah sekarang dan lihatlah 18 bulan daripada laporan dan laporan polis yang dibuat Yusof Rauta, rakam percakapan Yusof router sampai sekarang Datuk Sri Anwar Ibrahim dan Farhash Wafa Salvador langsung tidak dipanggil rakam percakapan dan fail masih ada dengan DPP Pejabat Timbalan Pulau Raya. Soalan? Jelas semua. Ah, uh, kes tentang rayuan oleh kan? DPP Kes yang um, Faraj Mafasal Bodo ada dua kes besar. Alright. Pertama dia ada kes rayuan oleh DPP terhadap pembebasan beliau yang telah ditetapkan untuk bicara rayuan pada 15 Jun. Yusof Router. Terhadap Yusof Router 15 Jun 2025 uh, 2026 sorry untuk rayuan penuh DPP terhadap pembebasan dan pelepasan itu kes jenayah Yusof Rauter juga pun ada satu kes sivil terhadap Datuk Sihanoua Ibrahim yang masih belum berjalan lagi right. ingat 8 soalan undang-undang kekebalan imuniti yang diminta Yusof Rauta kita telah tewaskan perkara tersebut di mahkamah tinggi dan kemudian Datuk Seri Anwar Ibrahim telah merayu ke mahkamah rayuan dia dapat stay penggantungan rayuan itu akan didengar pada 4 Mac 2026 dan minggu lepas kita terima lagi sekali notis penukaran peguam cara So ini merupakan peguam cara yang dah tukar 3 kali dah. Tak ada masalah. Dato' Sri Anwar Ibrahim nak tukar semua lawyer dia pun tak ada masalah. Dia nak tukar lawyer dia setiap hari pun tiada masalah. Kan? Tapi masalahnya adalah bila ditukar lawyer dia nak minta masa tambahan untuk failkan hujahat Itu yang kita rasa tidak adil. Dan kita juga boleh sahkan bahawa hakim yang akan mendengar kes ini sekiranya kes ini berjalan di mahkamah tinggi uh, bukan lagi hakim Yang Arif uh, uh, Rosmawa tetapi hakim baru. Pada 30 Januari telah ditukarkan hakim dan pada tarikh yang sama juga Datuk Syed Anwar Ibrahim membuat pilihan untuk menukar peguam cara yang akan mewakili beliau. Tidak, engkau of Ya, kita falkan sekali dengan ST. Uh, kita falkan -kan sekali dengan ST. Kita falkan -kan sekali, -kan sekali dengan permohonan untuk mengenepikan penghakiman. Kita juga uh, mohon kebenaran mahkamah sekiranya dibenarkan untuk kita memfailkan pembelaan. Malah kita telah lampirkan pembelaan yang dicadangkan yang kita nak plan untuk file sekiranya permohonan itu dibenarkan. Kita kena go step by step. Kita kena hormat proses mahkamah. Kita minta kebenaran untuk mengenepikan penghakiman masukkan pembelaan sekiranya diizinkan. Boleh semua? Thank you very much everyone. Terima kasih. Yang mana satu nak dengar dulu? Spin dulu ke ataupun nak dengar? pulang kepada mahkamah pulang kepada mahkamah. Pada kita hak dia adalah untuk pertahankan kes tersebut. Hak dia untuk tanya soalan kepada Datuk Farah Syafafah Salbatov. Kerana antara perkara yang nyatakan adalah berkaitan dengan apa yang semua orang tahu. So sebab itu kita nak cross-examine dia. Right? What about Nur Faiz? Uh, kami difahamkan uh, saudara Nur Faiz uh, akan melantik peguam dia sendiri dan saya percaya peguam tersebut akan melakukan perkara yang sama dan kita serahkan berbunyi bicara dengan peguam tersebut. Yes. How can the giving being conducted when you find The, the main question the law allows undang-undang membenarkan sebenarnya pendengaran sebelah pihak dan undang-undang membenarkan serahan saman dilakukan dengan cara penyampaian ganti, substitute service itu semua kita faham dari segi undang-undang itu dibenarkan tetapi yang kita sedikit terkilan adalah adakah serahan even penyampaian ganti atau sebelum itu adalah secara sempurna kan? sebab uh, cikgu Bhat ni dah dikenali rakyat dan semua orang tahu dia ni akan melawat sama ada kes hasutan ke, kes jenayah ke, uh, kes sivil ke dia akan melawan. So itu yang kita rasa terkilan sedikit. Tapi adakah mahkamah mempunyai kuasa? Ya saya akur memang mahkamah ada kuasa. Subjek tu tertakluk kepada dia kena make sure serahan itu betul-betul berlaku. Dan at least you've done everything to allow the defendant to know that you have a case waiting for you. Make known to the defendant. Yes, that's a big question yang kita akan hujahkan nanti uh, seperti mana uh, uh, di mahkamah nanti. Alright, thank you everyone, thank you okay. very much, terima, terima, kasi. terima kasih.